Assalamualaikum. Hari ini saya akan buat tutorial harness, emergency harness dengan menggunakan tali. Okey, kita akan buat 3. Itu suicide, hasty harness dan emergency harness lah. Dia 3. Okey. Dia punya tu tali lah, punya bahan dia. Dan kalau boleh dia 10 mm ke atas, dia besar sikit, right? 10 ke atas. Lebih selesa lah 10 ke atas ni, okay? Dan tali climbing lah. Tali climbing tak kisahlah sama ada dynamic ataupun static, alright? Okay. First, tali kepanjangan tali ni bergantung pada individu. Bagi saya yang berpinggang 32 ni, 4 meter dah cukup dah. 4 meter dah cukup. Tapi bagi individu yang besar lebih lagi lah panjang. Tapi paling sikit lah, paling sikit 4 meter. Dan panjang tu terserah, okay? Bergantung pada individu besar dia. Alright. Okay, pertama kita akan buat suicide. Okay, suicide ni pertama kita samakan dia. Panjang tali tu hujung-hujung, ratakan dia. Dan bermula daripada sini. Okay, bagi mereka yang menggunakan tangan kanan untuk menulis, okey, kita bermula daripada sebelah key. Okey, bagi mereka yang kidal, okey, boleh bermula sebelah kanan. Dia ada sebab. Okey, alright. Sekarang kita mula letak di sebelah kanan, letak di sebelah kiri. Okey, pusing dia dan masukkan dia loop sini. Okey. Salah, kiri jatuh kanan tak ada masalah untuk buat ni. Okey. Empatkan dia. Okey. Empatkan dia. Kemudian pusing ke belakang. Ya, pusing ke belakang. Ini. Kemudian masukkan dia. Masukkan dia. Masukkan lagi sini. Kemudian daripada belakang ni kita tolak dia. Okey. Daripada belakang ni tolak dia untuk kita buat half hinge. Okey. Tarik. Sini. Daripada belakang masuk di sini. Sini kita buat half hinge. Okey. Kemudian baru kita pusing ke depan. Okey. Pusing ke depan. Dan bila buat macam ni, kita buat pula square knot. Okey. Square knot, right? Ini dan begini, right? Buat square knot. Bila kita dah buat square knot, kita buat pula half hinge sekali lagi untuk lock. Okey. Siap Siap. Ini dia. Kemudian ambil carabiner, masukkan dan lock. Ingat bila lock ni guna carabiner, yang lock ni mesti ke hadapan yang ke hadapan. Alright. Tadi kenapa kita mulakan sini Okey. Kita letak sini kan supaya bila kita ikat, bagi yang tangan kanan, ikatan akan berada di sebelah kiri. So, bila kita repelling, turun apa semua begini, so dia akan clear sini tak akan sangkut. Tapi kalau kita letak sebelah sini, dia akan jadi gangguan, sangkut dan mungkin juga akan jadi masalah. So, begini. Dia akan clear. Right? Okay, ni dia. Tarik. Adjust, tarik. Okay. Kuat. Alright. Ni dia antara ikatan yang diguna dalam buat suicide ni. Okay. Half knot.
Bukan. Antara ikatan adalah half hinge. Bukan knot, okay? Half inch. Kemudian square knot. Dua, yang kena kita ingat. Okay? Jadi kita buka sekarang ni. Senang. Alright. Begitu Okay. Sekarang kita buat harness yang kedua, iaitu kita panggil Hasty harness. Okay? Hasty harness. Okay, cara dia sama juga. Kita bagikan dua tali ni. Okay? Yang tengah-tengah ni selitkan kat pusat tu. Alright. Okay. Okay, Hasty harness ni boleh juga kita buat daripada, kita gunakan webbing untuk buat Hasty harness. Dan kepanjangan tali ni tak ada masalah. Sebab dia boleh kita belit-belit. Kalau tali panjang, kita boleh belit-belit dengan dia. Kalau tali pendek macam ni 4 meter ngam-ngam, so kita buat sekali belit. Alright. So, pusingkan ke belakang. Dan masukkan di sini. Masukkan di sini. Tu dia. Nampak? Tu dia. Tak kena. Kemudian pergi ke sini. Okay? Pergi ke sini. Sebab saya belah kanan, saya akan pergi belah kanan. Alright. Kemudian kita buat apa dia? Mesti square knot. Square knot. Ingat tu. Square knot. Kemudian kita tikan dia dengan half hinge. Okay? Half hinge. Right. Kita akan dapat Hasty harness. Masukkan ke turbiner. Pusing. Dan lawan pusing. Okay. Kalau tali ni panjang, kita belit sampai kita belit dengan badan kita sampai kita boleh buat ikatan square knot ni. Dan kalau lebih safety kita tambah lagi dengan half hinge. Okey, begini. Kemudian kita dah boleh guna Alright, ini kuat. Okey. Inilah Hasty harness. Okey, Kak. Tarik. Betul. Alright. Sekarang kita buat yang ketiga. Harness yang ketiga orang panggil emergency harness. Okay? Emergency harness. Alright. Untuk buat emergency harness ni, yang nombor 3 ni, kita boleh gunakan dua cara ikatan. Pertama, kita boleh guna panjang sikit. Okay. Kita boleh guna square knot. Atau orang panggil reef knot ni. Okay, square knot. Pastikan dia boleh buat macam ni. Square. Kemudian kita matikan dengan half hinge. Okay. Begini. Kita letak kat sini. Okay. Ataupun kita boleh buat double fisherman, knots. Okay. Double fisherman knots. Okay. Panjang sikit. Alright. Macam tu. So, panjang sikit. Masuk. Okay. Tarik. Ini juga kita boleh nak secure, kita boleh buat apa ni, half hinge, tapi tak payah sebab ini pun dah cukup kuat. Kita nak buat
half hitch pun boleh, tapi untuk double fisherman knot ni dah cukup kuat dah. Okay, alright. Sekarang ni part di belakang, tarik dia. Okay, ya, pegang, tarik bahagian bawah, kemudian silangkan dia. Okay, silangkan dia macam ni. Tu dia. Cuba sekali lagi. Jadi ni, tarik bahagian bawah dan buat macam ni. Okay. Ya. Sekejap Okay. Alright. Okay. Ini belakang. Okay. Ini. Okay. Kemudian ambil carabiner liner, masuk, lock. Okay. Okay. Dah boleh guna. Adjust, dah boleh guna. Cuma kalau bila kita buat emergency harness ni, dia kelemahan sikit, dia longgar longgar. Tapi tak ada masalah bila kita gunakan betul Dan antara kelebihan juga emergency harness ni, okay, dia cepat dan senang dibuka. Alright. Okay. So antara ikatan yang boleh digunakan untuk emergency harness ni adalah square knot, ataupun reef knot orang panggil, double fisherman knot. Okay, itu lagi. Dan kalau nak kuatkan hujung ni, kita boleh buat half hitch. Alright. Okay, ni dia. Okay, semoga perkongsian ini memudahkan anda dalam rekreasi ataupun dalam anda survival di saat kecemasan lah, di mana kita ada harness. Masa hutan tak bawa harness kan, jarang bawa harness hutan. So dengan tali kita boleh guna. Okay, Assalamualaikum.